Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di video ini, saya akan membentangkan tajuk kajian tahap kepuasan pelajar terhadap pengajaran dan pembelajaran PDP, kajian kes pilot terhadap program operasi perhotelan di Kolej Komuniti Cenderuh. Saya, Farhana Syazni binti Fazil, merupakan pensyarah program operasi perhotelan di Kolej Komuniti Cenderuh. Terdapat tiga objektif kajian yang ingin dicapai. Yang pertama adalah mengenal pasti tahap kepuasan pelajar terhadap kurikulum sijil operasi perhotelan. Kedua, mengenal pasti tahap kepuasan pelajar terhadap proses pengajaran dan pembelajaran dalam program operasi perhotelan. Dan yang ketiga, mengenal pasti tahap kepuasan pelajar terhadap fasiliti dan bengkel program operasi perhotelan. Reka bentuk kajian adalah seperti yang berikut. Kajian ini adalah kajian deskriptif kuantitatif di mana set soal selidik telah dihasilkan melalui Google Doc dan link telah diserahkan kepada responden. Responden adalah seramai 77 orang pelajar. Bagi instrumen kajian pula, set soal selidik ini telah dibahagikan kepada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Di bahagian A, data demografik responden telah dipecahkan kepada 4 iaitu jantina, umur, bangsa dan semester pengajian. Manakala bahagian B dipecahkan kepada 3 persoalan iaitu yang pertama, tahap kepuasan pelajar terhadap kurikulum sijil operasi perhotelan. Kedua, tahap kepuasan pelajar terhadap proses pengajaran dan pembelajaran dalam program operasi perhotelan. Dan yang ketiga, tahap kepuasan pelajar terhadap fasiliti dan bengkel program operasi perhotelan. Hasil kajian dapatan adalah bahagian A demografik. Seperti yang dapat dilihat, responden perempuan adalah lebih tinggi berbanding responden lelaki dengan 66.23%, manakala responden lelaki adalah sebanyak 33.77%. Bagi umur pula, majoriti responden adalah berusia 19 hingga 20 tahun dengan 79.22%, diikuti dengan responden 20 hingga 21 tahun dengan 14.29%. Responden berusia 21 tahun ke atas adalah sebanyak 5.19% dan yang terakhir adalah 18 tahun dan ke bawah dengan 1.30%. Bagi bangsa pula, bangsa Melayu merupakan bangsa majoriti dengan 79 ataupun 76.62%. Bangsa India 19.48%, lain-lain bangsa Dewa 0.60% dan China 1.30%. Bagi semester pengajian pula, majoriti adalah daripada Latin industri dengan 42 responden, peratusan sebanyak 54.55%, diikuti semester 2, 31.17%, semester 3, 7.79% dan semester 1, 6.49%. Bahagian B, persoalan 1 mengenal pasti tahap kepuasan pelajar terhadap kurikulum sijil operasi perhotelan. Di sini, 5 item soalan telah diberi. Yang pertama, kurikulum di dalam program operasi perhotelan memenuhi keperluan industri. 42 ataupun 54.5% responden yang bersetuju. Bilangan subjek di dalam kurikulum adalah sesuai dengan tempoh pengajian. 40 responden ataupun 51.9% bersetuju. Setiap subjek mempunyai pecahan teori dan praktikal amali yang seimbang. 36 responden yang setuju. Tempoh masa belajar bagi setiap subjek adalah berpatutan dengan pemberat subjek dengan 42 responden setuju. Kandungan subjek di dalam kurikulum mampu membentuk saya menjadi staf hotel yang baik dengan 36 responden setuju. Dapat dilihat di sini kesemua item, kelima-lima item mempunyai min kecenderungan yang tinggi. Persoalan 2, mengenal pasti tahap kepuasan pelajar terhadap proses pengajaran dan pembelajaran dalam program operasi perhotelan. Di sini, 9 item soalan telah diberi. Item 6, pensyarah mengedarkan kontrak pembelajaran di awal sesi pada setiap semester. 32 responden sangat setuju. Pensyarah menerangkan hasil pembelajaran bagi subjek di awal sesi pada setiap semester. 36 responden sangat setuju. Pensyarah menerangkan bentuk penilaian yang akan saya duduki bagi setiap subjek. 43 responden sangat setuju. Saya akan mencari maklumat sebelum memulakan topik baru bagi membantu saya meningkatkan kefahaman.
32 responden setuju. Di sini dapat dilihat item 9 mempunyai min yang rendah berbanding 3 yang lain. Item seterusnya, pensyarah memberi nota kepada saya sebelum memulakan topik baru dengan 35 setuju. Saya diajar teori sehingga faham sebelum diberi penilaian sebagai contoh, kuis dan ujian dengan 36 majoriti sangat setuju. Pensyarah menunjukkan praktikal amali sebelum menyuruh saya untuk melakukannya dengan 36 sangat setuju. Saya diberi peluang untuk melakukan praktikal amali beberapa kali sebelum diberi penilaian ujian amali dengan 36 sangat setuju, dan saya dibawa ke lawatan industri selain hanya pembelajaran di dalam kelas oleh pensyarah dengan 29 responden setuju dan sangat setuju. Persoalan 3, mengenal pasti tahap kepuasan pelajar terhadap fasiliti dan bengkel program operasi perhotelan. Di sini, 7 item soalan telah diberi. Item 15, bengkel yang disediakan adalah bersesuaian bagi subjek yang diajar dengan majoriti 40 responden setuju. Setiap bengkel berada di dalam keadaan yang baik dan boleh digunakan untuk berulang kali dengan 41 responden setuju. Peralatan yang tersedia di dalam bengkel adalah relevan dengan kehendak industri dengan 45 responden setuju. Peralatan yang tersedia di dalam bengkel adalah mencukupi untuk setiap pelajar dengan 45 responden setuju. Seterusnya, bahan rujukan bagi subjek-subjek program operasi perhotelan boleh diperolehi dengan mudah di perpustakaan kolej. 31 responden setuju. Bahan rujukan yang disediakan adalah terbaru dan terkini. 36 responden setuju. Manakala penyediaan internet dan komputer di perpustakaan membantu saya menyelesaikan tugasan yang diberi dengan 32 majoriti setuju. Dapat dilihat di sini item 19 dan 20 walaupun mempunyai min kecenderungan tinggi tetapi ia adalah lebih rendah berbanding dengan item-item soalan yang lain. Bagi persoalan yang pertama, tahap kepuasan pelajar terhadap kurikulum sijil operasi perhotelan memperolehi min keseluruhan 4.26. Kedua, tahap kepuasan pelajar terhadap proses pengajaran dan pembelajaran dalam program operasi perhotelan dengan min keseluruhan 4.28. Dan yang ketiga, tahap kepuasan pelajar terhadap fasiliti dan bengkel program operasi perhotelan dengan 4.09. Ketiga-tiganya menunjukkan kecenderungan min yang tinggi dan secara tidak langsung menunjukkan bahawa pelajar operasi perhotelan mempunyai tahap kepuasan yang tinggi. Bagi cadangan dan kesimpulan, cadangan pertama adalah cadangan penambahbaikan dari segi kemudahan infrastruktur asas iaitu komputer dan talian internet bagi kegunaan pelajar. Cadangan ini boleh disampaikan kepada pihak pengurusan melalui pensyarah atau jawatankuasa perwakilan pelajar. Infrastruktur asas ini penting kerana kebanyakan pelajar berasal daripada kawasan luar bandar dan tidak mempunyai kemudahan asas yang dinyatakan. Yang kedua, pensyarah adalah digalakkan untuk menjalankan aktiviti lawatan industri bagi membantu pelajar untuk mendapat pandangan yang lebih jelas berkaitan tata cara bekerja di industri. Pendedahan awal kepada industri ini juga dapat memupuk minat pelajar terhadap bidang yang dipelajari. Dan yang terakhir, pelajar harus bersama-sama mengambil inisiatif dalam proses pembelajaran dengan melakukan bacaan awal bagi memudahkan pemahaman di dalam kelas. Ini secara tidak langsung dapat membantu melancarkan proses pengajaran oleh pensyarah. Sekian, terima kasih.